Hello guys, what's up? Assalamualaikum. Alright geng, kali ni saya akan kacah player Epic yang free. Ini guys, new eFootball version coming soon. Jadi sebelum saya nak teruskan, macam biasa geng, yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. Alright geng, hari ni hari yang kedua. Jadi saya dah dapat 2 daripada daily login dan juga 4 daripada mission. So mission saya dah settle semua, objektif semua. Jadi korang kena settlekan dekat mission geng, yang first. So dekat objektif, senang je geng. Okay, ada 4 sahaja, total 4. Alright, 6 game lawan AI dan 6 berlawan dengan PvP. Lawan dengan frame match pun boleh geng. Frame match tu lawan member lah. Okay, online match. So yang lain okay, dah settle. 6 game AI, 6 game online match, dah settle, dapat dah 4-4 sekali. Yang penting menang eh, jangan kalah, kena menang guys. Alright, settle yang itu, kita akan dapat 4 candil and then kita akan receive all. Okay, and then saya baru dapat daily login tadi. So kita claim satu dekat daily login. So yang ini coming soon ni. Okay, mantap. Jadi saya ada total dalam 5 ke 6 macam itulah. Alright geng, kita akan pergi ke contract. Lepas tu special player list. And then mana kita scroll. Okay, ini dia guys. Ada 6 orang, tak silap saya lah, untuk Epic. Jadi harapnya yang manis-manis. Jadi kita tengok apa je yang ada dalam pack ini. Jadi pertama adanya Cafu dengan playstyle attacking fullback, dia boleh main right back dan juga RMF. Okey, yang kedua iaitu Roberto Carlos, left back position. Okey, dia punya playstyle attacking fullback, dia boleh main left back, LMF dan juga DMF. Oh, mantap, DMF pun boleh main geng. Nice. Okey, yang ketiga iaitu Stoichkov. Okay, bukan Stoichkovic, Stoichkov guys. CF dan dia punya playstyle goal poacher. Mantap, dia ada double touch kat. Okay, tak ada double touch, tak apa, boleh tambah geng. Okay. Jadi untuk seterusnya iaitu Danielson. Okay, goal player, dia boleh main LMF dan juga LWF. Okay, yang seterusnya last, Van de Vaart. Ini dia geng, creative playmaker playstyle. So Van de Vaart ni saya dah ada dekat account pertama. Saya pakai sedap geng, serius. Jadi yang pertama ni kita tak payah buat trick geng. Okay. Come on, come on. Relax dulu, relax dulu. Mana tahu dalam stadium nanti gempak-gempak tu tak? Tak tahu. Okay. Kau dah pening. Bah, eh, kenapa kau berubah bah? Haa, nampak geng. Jadi orang Sabah bah. Ah, tu dia. Ke Abah guys. Oh, Abah rupanya. Apa yang bah ya? Abah geng. Tak serius. Alright geng, yang seterusnya kita buat trick lah geng. Jadi Roberto Carlos ya, kita buat 7 kali kat dia. Jersey kat sini nombor 6 geng. 6 kali lah kita buat kat dia. Dia 2 3 4 6. Okay, let's go geng. Hold 2 saat. 1 2. Let's go. Nope. Come on, dalam stadium please yang manis-manis. Come on. Please. Apakah ini? Thomas Partey. 4 star. Budak Arsenal. Tak apalah, kita terima je lagi. Alright gang, so ada 4 kali lagi spin. Jadi kita akan tengok jersey player dekat ni. Okay, Cafu ni 2 kali lah. Let's go lagi. 1. Come on, harap kali ni dapat terus. Hold, cancel 2 kali. 1 2. Hold pun 2 saat yang 1 2. Wish, dah buat laju-laju lah ni. Kan tak dapat juga game, mana manis. Game on aku nami. Ah, tu deh, dapat game, cantik-cantik. Nice. Wah. Mantap. Begini bosku. Roberto Carlos saya tak ada lagi. Ikon kedua ni, ikon kedua saya ni free to play. Memang saya tak pernah top up lah. So kebanyakannya ikon kedua ni saya lebih pada DOTW untuk gacha. Dan kali ni dia bagi Roberto Carlos free epic. Mantap Konami. Itu dia, welcome to the club, Roberto Carlos. Okay, so ada lagi baki 3. Oh no, 3 macam gini kan. Bukan 3 macam gini, salah. So let's go. Mana tahu jadi lagi geng. Kita buat lagi sekali geng. Cafu 2 kali. 1 2. Okay, mantap. Lepas tu cancel 2 kali. 1 2
Hold 2 saat. 1, 2, 3. Nope. Okay, relax macam tadi, guys. Relax, kalem. Ha, dalam stadium nanti akan ada laser. Kalau tak ada laser pun akan berubah warna kuning nanti. Korang relax, nampak? Okay. Tak bagi, geng. Tak apa. Postberg eh, mantap. 3 star, guys. Orang, geng, ada lagi 2 lagi baki dekat situ. Jadi saya tak tekan dekat Stoichkov lagi. Stoichkov ni saya rasa macam nak, geng. Dia punya tinggi 178 dengan playstyle gold poacher eh. Rasa okey juga dia ni. Cuma skill dia tak ada double touch ni. Okey. So kat sini antara yang best pandai buat pun best juga, geng. Walaupun dia paling rendah kat situ kan. Paling bawah kat dia. Tapi bagi saya sedap. Okey, jadi target saya Stoichkov lah, geng. So Stoichkov ni nombor jersey dia tak nampak, geng, nombor apa. Jadi kita buat dekat dia 4 kali, let's go. Kita ikut rating belakang tu 84, so kita buat dia 4 kali lah. Dah apa dah eh? Tak tahu. Tak apa, geng. Ada sekali lah. Okay. Kira halal, guys eh. Okay, come on. 1, 2, 3, 4. Relax, kalem. Mana tahu dalam stadium akan ada laser nanti macam tadi. Okay, relax, kalem. Okay, tukar warna kuning. Ostigard, guys. Alright, geng, last kali, geng. Van de Vaart dan juga Danielson eh, saya tak sentuh lagi. Jadi kita tengok jersey untuk, alamak, Danielson saya tak tahu jersey dia nombor apa. Jadi kita akan ikut nombor rating belakang lah. So 3 kali kat Danielson. 2, 3. Lepas tu Van de Vaart 3 kali. Let's go, ini kali lah. Dapat satu lagi epic pun okey, geng eh. 3 tambah 3, 6. 1, 2, 3, 4, 6. Alright, geng, let's go. 6 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mantap. Come on, ada LED sikit. Tak ada, Konami. Bagi LED lah, gempak sikit. Tadi betul kalus pun kau tak bagi LED ataupun pun. Come on, laser. Tak ada laser juga. Lampu kuning. Tak nak juga. Siapa ni? Mavropanos. Mai. Okay, macam nama dia, geng. Jadi, geng, 5 kali, oh no, 6 kali gacha dan saya dapat satu sahaja yang manis. Bagi saya okey, boleh diterima. Jadi daripada 6 dapat satu yang manis. So, nanti kita akan teruskan lagi untuk part kedua, untuk balance yang lain. Yang balance tu tunggu untuk login punya, geng. Nanti kita akan pergi ke account pertama untuk mission dan juga daily login. Jadi let's go, kita akan masukkan Roberto Carlos dalam squad utama. So ini bukan squad utama, ini squad event, guys. So squad utama saya sekarang 5-2-1-2, guys. Saya main parking bus sekarang, geng. Okay. Okay, Haaland ni silap, geng. Haaland ni kita kena buat super sub, guys. Kevin Junior ni kita letak di bahagian kanan. Apa, Torres kita letak sub je. So let's go, guys. Itu dia. Bagi saya Costa Curta defend ada, speed pun ada. Los, tak apa, kita masukkan dulu. Nanti kita akan review macam mana, geng, gameplay Roberto Carlos. So sampai sini je, geng, saya punya video untuk gacha epic satu manis. Jadi korang macam mana? Dapat yang manis-manis ataupun tidak, ataupun masih masam-masam, geng? Jadi jumpa lagi, geng, video akan datang ataupun live stream akan datang. Yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. Assalamualaikum. Bye-bye.